Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Angin baru teduh sebentar, adik kuat betul anginnya. Sampai sekarang dah hujan renyai-renyai, tapi angin masih ada, tapi tak kuat lagi dah. Tadi menakutkan betul, sampai satu pokok tumbang depan rumah. Itu tumbang depan rumah, tumbang pokok. Memang kuat angin tadi, sampai tumbang satu pokok di belakang rumah saya. Okey, saya ada satu komen daripada pembaca-pembaca, subscriber, viewer di dalam channel saya yang agak marah dengan keadaan sekarang ini, terutama berkaitan dengan, specifically berkaitan dengan kebiadaban Sanusi memperlekehkan Sultan Selangor. Salah satunya yang paling menarik perhatian saya ialah ada satu komen, dia kata begini, MB Kedah, ini saya sisipkanlah videonya, saya sisipkan videonya, saya sisipkan screenshotnya, screenshot MB Kedah ni memang raja putar belit katanya. Banyak sudah perkara-perkara sehingga menghina raja-raja. Memang sudah melampau. Patut dibuang negara, sampai institusi raja-raja pun boleh dipermainkan. Kata Abdullah Ohn 357. Wow, ini satu tindakan yang agak keras lah kepada Sanusi kalau sampai dibuang negara. Saya pikir tidak perlulah buang negara, cuma saja Sanusi perlu mohon maaf dan jangan buat lagi. Satu lagi daripada Julius Janius 6821 punya komen yang saya sisipkan juga ini. Dia kata tetap garanti Sanusi tak boleh bertanding dalam PRN kali ini. Tak ada lagi yang amat berhormat. Jadi penyelamlah macam abangnya bergaji ribu-ribu. Saya tak tahulah abangnya siapa ini. Tapi ini komen kepada daripada pembaca lah. Tapi betulkah Sanusi tak akan dapat bertanding? Adakah dia akan digam? Adakah dia akan diharamkan daripada bertanding untuk PRN kali ini? Tapi saya pikir tak mungkinlah dia digam. Di negeri Kedah dia pasti masih boleh menang lah, masih boleh menang. Itu pun kalau menang lah. Satu lagi daripada Mat Yasin Masri, pas pis pus ni macam tak ada orang lain untuk dijadukan MB. Pas pis pus apa ni? Pas pis pus ni cuba kamu kumai. Pas pis pus pas. Macam tak ada lagi orang nak dijadikan MB. Kalau mulut celupar, buat apa disimpan jadi MB? Lebih baik buang jauh-jauh, menyemak aja, kata Mat Yasin Masri 9640. Okey, antara komen yang lain, saya sisipkan juga komen yang lain. Antara komen yang menarik tentang perkara ini daripada Norlela Ibrahim 1211, ini saya sisipkan juga. Menteri Besar Kedah tidak bijak katanya. Tahunya mencaci orang lain saja. Dalam ceramah itu, Sanusi turut mempertikai kehendak agung mengenai kerajaan perpaduan. Ini belum timbul lagi. Sekarang baru Sultan Selangor. Ini kalau orang tiba-tiba bangkitkan pula tentang mempertikaikan kehendak agung mengenai kerajaan perpaduan, ini jauh lebih besar kesnya. Sanusi wajar ditempatkan ke dalam hospital mental. Sejarah membuktikan bahawa dia sendiri bermasalah sewaktu di bangku sekolah selepas dibuang dua kali, kata Mikael Muhammad 748. Woi, ini pertama saya dengar pula perkara ini. Betul kah Mikael bahawa Sanusi ini pernah dibuang dua kali? Ya, betul. Yang ini saya tak tahu dan harap-harap tak betul lah. Harap-harap tak betul. Tapi ini komen daripada Mikael lah. Komen dari Mikael. Kemudian daripada satu lagi komen yang menarik yang saya ingin kongsikan,
daripada Ramna Mansur 3954. Saya sisipkan juga di sini, yang terbaik tuanku, bagi ajak Sanusi, jangan bagi jejak kaki ke Selangor. Sangat sokong diharamkan Sanusi ke Selangor, kata Ramna Mansur. Tak mustahil kalau betul-betul Baginda Sultan Selangor murka kerana beliau dipertikaikan, tak mustahil Sanusi diharamkan daripada menjejak kaki di Selangor. Kalau betul-betul Sanusi diharamkan daripada menjejak kaki di Selangor, kali inilah Sanusi tak boleh lagi nak berceramah untuk PN, untuk PRN. Kemudian satu lagi daripada Zainal Abidin 4886, dia komen, konon perjuangan Islam, tapi sayang pemimpin-pemimpinnya memalukan budaya sopan santun, budi bahasa Melayu Islam, katanya. Okey, itulah komen-komen yang telah diberikan oleh semua pembaca yang telah memberikan komen. Okey, komen saya sendiri. Pada pendapat saya, Baginda Sultan Selangor mempunyai hak mutlak kepada pelantikan Menteri Besar Selangor. Sama ada dia pendek kah, tak cukup tinggi kah, macam mana fizikalnya pun, walaupun sudah ditarik balik oleh Sanusi, tapi penglibat itu sudah terlekat di dalam video, itu hak mutlak daripada Baginda Sultan. Kemudiannya, hak mutlak Sultan juga untuk Baginda memilih siapa yang mempunyai undi paling banyak untuk menjadi Menteri Besar. Dan seperti juga mana-mana negeri yang ada Sultan, Baginda-Baginda Sultan ini mempunyai hak mutlak untuk memperkenankan. Bila sudah diperkenankan, mengikut undang-undang negeri, mengikut perlembagaan negara Malaysia, mengikut perundangan, mengikut segala cara prosedur yang betul, siapalah kita untuk mempersoalkan? Tak boleh persoalkan kerana itu memang sudah betul jadinya. Apa yang salahnya di sana? Dan lagi, ternyata pelantikan Menteri Besar Selangor ini sebagai Menteri Besar Selangor oleh Baginda Sultan Selangor tepat sekali. Apabila kalau kita melihat statistik kemajuan, perubahan Dan kekayaan Selangor semakin maju, rakyat Selangor juga sangat makmur, negeri yang paling kaya di Malaysia, paling maju di Malaysia. Jadi saya pikir Sultan Selangor sudah pun memilih Menteri Besar yang betul. Jadi mana-mana negeri pun saya setuju, dan saya menjunjung titah serta bersetuju bahawa semua yang dilantik, yang dipilih dan diperkenankan oleh Sultan-Sultan Raja-Raja Melayu ini adalah tepat. Dan semua ahli politik tidak ada hak, tidak ada kapasiti untuk mempersoalkan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.